Perak Raja Iskandar Zulkarnain ibni almarhum Sultan Idris Afifullah Shah. Turut hadir Menteri Besar Datuk Seri Saarani Mohamad bersama barisan Exco. Di Alusta, Sultan Kedah Al-Aminul Karim Sultan Salihuddin ibni almarhum Sultan Badlishah dan Sultanah Kedah Sultanah Maliha Tengku Arif berkenan berangkat menunaikan solat sunat Aidilfitri di Masjid Zahir. Keberangkatan baginda berdua disambut Menteri Besar Kedah Datuk Seri